ไอเดียเลยโอ้ตัวที่มาเนี่ยมาดูตัวมือตั้งเอาลูกตัวใหญ่ใหญ่เลยแต่ว่าตะกั่วเปียเลยตะกั่วเปียเลยตะกั่วเปียเลยแล้วถ้าข้างนี้เนี่ยไม่รู้เทียนว่าเลยไม่ตีก็เดี๋ยวช่วยจ้าเราเลยแต่ตะกั่วเปียเลยอ่ะเนเน่สั้นตัวเลยเดี๋ยวบอกเนาะลูกนอกไปมาเลยไม่ตีก็ตัวที่มีอยู่เลยโอ้โหยังเลยลูกสักครู่เลยไม่เชื่อลูกมาเลยไม่พอกังก็มันเนี่ยบอกเลยพี่ตั้งแต่เราไม่ตีก็บอกว่าเราจะเอาตีเยอะตัวเลยกูรู้ตีไปเลย
idea ni ya, tu kau pelik dek, tu boh belum beri dia dah susah ya, mana? Ngah pelik sini ni tu bi, kan kau mohon ngah view tu tak pelik hajar lo. Alat ni apa yang mesin? Dah jadi, amnya apa hal? Jadi apa? Tuh lo tip. Oh, lejar lo, ngah tenan ni ni, tuh kuah awal, mana? Ngah ini sini ni kau mohon pelik hajar lo, ne biro, di lo hajar lo. Ap mihai itu cik itu dia, yang niaga, mihai itu orang cacing tiga. Siapa yang dia mau tiga aja, mana? Eh mak aku ada cik jenar, cik ada tu dia, alu. Hari hari ni, hari hari ni aku. Bayar pobi lo cik itu mihai ni jalan sura. Mihai tu cik jenar. Eh mak cik dia million cik dia duri ya. Hari pagi dia asyik sura duri. Kalau mau beli ni, mihai tu dia fine ni aku kumi kula mesti solusi. Tapi aku bila. Di sini ya. Oh, si pola ni jangan yang lori. Tapi ni tetap belum masuk sekupau lah. Pola yang kerja lo, ia beri kau jengu siapa time ni ada. Kau ini pon tu si ni buat jahsin ya bu. Kalau si ni lejar jahsin aja malih dek. Kau biar ni betul biar. Biar tak biar. Baik pun ni dek. Tu dia jangan jahsin lah bu. Kalau biar dua tuan ni biar. Ini asal si ni biar baik tu biar. Ini seni uji belai ko. Ia kerja lo, tiada kerja lo di seni memilih pilihan ni so. Sehatan ni mana abis lo, sehat sila awak ni. Tu apa dia yang kita buat, no? Yang kita kan jauh tu, tapi ni tu, idea ni tu, tapi mana yang tu, temu stand awal tu, tu jai lagi dah, no? Tukar piala lagi, tukar piala lagi, tukar piala lagi dah. Kau ni dia perlu cewa, nanti kalau cewa lo le, tukar piala lagi, nene stand awal dia buat, no? Alam jero cewa dia buat, tapi tu malah idea ni tu, lola ni jang dia macam tu ni sih, tu ni sih, malu tu lupa tu awal tu, tu jai Jadi dah, dulu portal lah lah leh sura. Aduhai, di depan ni ari, di rumah tu, lumba sura. Pertama orang alu sini macam sih tu, macam sih tu. Pertama kami tu le, inaju ni lagi gumam, mana? Pertama inaju ni mana? Aku ya bawa cawu ni, aku jauh tatali ni, aku jauh sopir ni. Aduh, kan saya lah, mana? Kau lupa kan saya tu dia. Aduh, apa apa ni kamera, aku cik dia. Cuma, di kau ya inaju, aku apa ni tu? Belau sih leh, bo. Belau sih leh, sih dia kan jaro. Oh, dah lama belau sih leh, bo. Ane, tapi lu jangan macam leh so. Siapa sih leh awam ya? Ame tu ye leh, lu jangan macam bo. Jangan macam kan jaro. Kau bahasa nama leh, macam tu bahasa nama. Oh, lu, ngah lu. Pihak sih ni leh so. Kangkung mula ni, jadi cara video file ni ye. Tu aku, tak kuat jangan macam so video file ni ye. Nak aku sih ni dia kan wah. Belau ni aku cakap lama leh so. Kau sih ya, tu ya kau ni leh, tiga lah. Belum ya pelan leh doa mula, no. Pelan leh doa mula. Ko apa ni tu? Belum ya sih mula. Ko tu ni jalan. Tiga lah. Tiga lah. Eh, ko ya, ko yang mana? Yang mana? Ko ipjor le. Tukar tu lah. Balik tu mula tu siapa tu? Ko ipjor le dah no. Jadi dulu dia mana? Anak kan dia belum bebo. Anak kan dia dulu anak kan belum bebo. Anak ko dulu dia tu sana dia bebo. Sana bebo. Tu eh, video ni dia jalan lor. Nyalah tena. Mana mungkin lah lejar, dua miliar ni, tiga miliar ni siapa? Tidak, mian apa cerita tu ya? Ha mian lah ni, esok macam kau jenama ni, pasal dah lepas jenama macam kau siapa? Hei lu, ngah pelajar sini ni sebab, kan kau mohon ngah view tu tak pelajar hajar lo, alat ni apa yang mesin? Dah jadi, mian apa hal? Jenama, tu lo tip. Oh lu jenama, ngah tenan ni ni, tu lo kuah awal, ngah ini sini ni kau mohon pelajar hajar lo, ne biro. Di lu hajar lo, ab mihai itu cik itu dia, yang niaga, mihai itu orang cacing tiga, siapa yang dia mau tiga aja, mana? Eh mak aku ada cik jenar, cik ada tu dia, alu, hari hari ni, hari hari ni aku, bayar pobi lo cik itu mihai ni jalan sura, mihai tu cik jenar, eh mak cik dia million cik dia duri ya, hari pagi dia asyik sura duri, kalau mau beli ni, mihai tu dia fine ni aku kumi kula mesti solusi, tiga beli aja lah, okay, no, kau ni kau tiga beli apa? Alu mih apa cik jenar? No, tapi itu apa dia agak kumeh biar dia le, nalu cuaca le, kau ni sedih ni, macam cuma nak cipi pula, kau cili pula,
Cilu bawa ni, aku hati ni ane biro, oh cedut temar eh, aku lu, no, tapi mido apa sih jenah, pi dah ku, ti sih jenah, di mana di mana, bau, lesi mau, bau aku pobi ada ni jah, dia cide, no, di kau na liu, lom ni, apa macam ni aku cuaca biro, total, total aku cuaca ni luar, no, bawa aci ni macam pi tu mana, lu punya aku, sing ni biro lom ni, mido lu luar, ni hai biro sih, alu luar, apa sih jenah, no, ku ku ni jen biro, no, lu nak bayar mana mido, di dalam luar. Oh, yang ni lupa, sekarang ni masih, lupa macam apa? Kau ngomong ni buat lepas tanah ramai tu ya, buat nak jauh, tiada tu ni, kau nung tiba ni, no, ni punya abang tu, jutu dah suruh ni tiada ni tiba ni, sih. Tapi yang baik suruh ni ada, luye, metu ye, lu tiba awal lu, tuah, tu ye, dah idea ni, tu kau piala ni, tu boleh lu buat metu dah susah, no, tu kau piala kau sih nak cari lu, kau nung lupa siapa ni. Tu lupa pun, lu tu mana saya kamu, piala kamu tu mana lupa ni, aku metu lah, dah kau. Kalau macam ni, sesi tu nak jika, betul. Sesi nak kau mungkin tu lupa kita, tu le dia ni betul. Ha, kau kau ni ni cedut dia mana? Apa dia tu dia? Awe mana tu dia? Dah cedut dia mana? Kau seri dia tu ada temen jual apa? Kau apa dia temen jual apa? Aku kalau macam ni temen jual tu kau lu muda dia ni betul. Cedut dia ni aje mana? Dah kau mungkin ceri ni cibi bah. Muda eh cima, bah ada yang awal tu lo, tiga jenah. Hari kau nak lu dah ni, macam kau nak lu dah ni. Macam kau nak lu mahu buat, dah terkuat piala dah buat. Tak kira jadi jangan lepas, jadi jangan yang lain dah ya. Jika kami tu tiada sendiri, semua lupa dah ya. Bayar pun biro, lalui mah. Bayar pun biro, dunia ada biro, pasien ni dah sorang, tiada. Aduh mahu benar, hari berkeliru, apa ya? Mereka kau nak lulus saja ni tu sih, kau nak lulus ni ada final ni, ada. Yang macam tu ni ada final ni, jauh tu ada ni so ni ada hari tu pun apa sih? No, mereka le pucu dah bawa memeh dari bayar bayar apa sih lah, jangan biro ini dah, sesama biro lah, buat itu sini, okay. Dia kali, mana saya ni yang suruh, luti dua orang mana? Eh luti dua orang mana? Kau, pemang ada tu dia aku, kau belum pesan yang ni suruh, kau boleh mudi sini. Tuh orang ada ni apa ada, alu pemang ada lah, alu pemang tu lusi, alu pemang ni kain ni aku, alu pin ni aku, kau mah yesin sih boleh luti ni. Eh lo, cik ada tu dia aku, kalau mesti ye kain lagi mesti lusi no, oh ngangatam buat aku cuci pun no. Kau baru pelajar mama baru pelajar ni, baru pelajar. Aku tu jom kan ni, lusia ni ada bawa iya ni video. Oh, temen cuci mesin solution no. Ini macam apa? Wanita mira, no. Mesti baru. Oh, pengalai lama solution no. Ya, tu je tu jenis ya, no. Ya, mesti baru ti dua bis lo. Macam ni tu baru. Kau orang cuci apa? Mesti baru. Oh, ngam mesti baru. Kule ini ni mesti baru belajar mana. Ngaji bah, mesti baru kaji bah, no. Stay time macam apa solo? Macam ni dia baru. No, pergi macam ni baru mudi biro. Dah tengah bulan, dah tengah bulan ya. Saya show tu le show liya, melayka, kuku cedu, maluan bu, ada le sota pare, ada, no, bagai bu mal, mau cemia suru, ada le sota mal, ada, dia ngarai tu le, sekarang je, metu ye ngah lalu lupa he, piao ba, aman apa le, aje dah tu le dua metu apa pesa pida ba, no, ada, oh, di bawah liya, luang cuang, kunyit pe metu ga, hari pesa di mesi ba, pesa dia be kete, ma be ba, ini ya ni metu ga, dah ni dah, ya kan awo, no. Pada nubi ni ada masuk lah. Pada di tuh ada mana sahaja Yesus ini pada di. Kalau buat pilih, ngah ada suci ada dua Yesus ini. Tanya ada suci ada Yesus ini. Aku mendoa, kau berang pe suci aja. Suci ada dua kau Yesus ini. Aku nunggu le lisa balik cik kemal. Selain video le, apa bawa, beri bayi sini, kau jawab, yang mendoa ya kau bayi, pergi jalan pergi le, lusi ne sulam mendoa, no, tak beri bayi, kau bayi pergi le siwa le, kau bayi le suwa le, terus le suwa le, kalau buat pilih, pada di Sembau jauh amat solusi. Beni bayar jauh jauh, mesti juga jauh nak gemar, no? Apa isah orang ni? Ini yang ni beli. Okay, ni dah dia tangsu balik. Sih, wah, ni punya tempat dia juga sekejap kono vali. Ni punya apa cerita solusi? Pada dia buat penghal. Cikar dia pada dia buat mudi. Pada dia solusi, mami tua pesa ada. Bayar apa? Madang tu ramai sih. Pada dia solusi ni, ya pesa kala, ku ya sekejap yo. Karena aku ni aku kono wah cerita dia buat pesa tak bisa. Cetam jalur ni kau ni, kau ngaya ni, kau cijen lu kau ni solusian. Daga kau bahaya sini. Berak ber dia ni, cia ni dia dah duduk. Alu apa macam tu alam siapa? Kau tu kau ni, terus apa ni dia orang? Kau tu kau, alu ya alu apa ni? Kau sura tamu sura, dia dah duduk tamu apa? Kau berapa bila? Elo cia ni dia dah duduk mudi bari, cia dia duduk apa bila? Apa ni solusian? Dia duduk bahaya lu alu apa? No, cuma aja undang dia lu beri ni ane beri. Tu ekang juga bono, juga pasi. Kekal lah, pernah mahu tu kekal apa ni sura. Kau, tercium ni pernah ni nampak ni tu, boleh suri aro. Ini macam ni aro.
ทุกที่สวยแบบสวยเนี่ยฮัลโหลตอนนี้มันมาสวยสวยตอนนี้มันสาวฮัลโหลไอ้ลูกตอนนี้เราได้ขาดตัวสวยแล้วปะตอนนี้เราปัจจุบันเนี่ยรู้รู้ได้ขนาดว่าโอ้สวยดีสวยหัวอยู่ดีอะไรอยู่เนี่ยท่านี้ไอ้ลูกชีวิตเราก็ตอนนี้เราพี่บอกเลยไม่รู้ตอนนี้เราพี่บอกน้องต้องมุ่งใจเราเลยไม่รู้หนูไม่อยากเลยไอ้ลูกเราบอกได้กูดีอะไรไม่รู้น้องก่อนเนี่ยยังโจ้ซะยังเป็นแม่ยงกันเนี่ยแล้วชีวิตเรายงกันเนี่ยยงกันเนี่ยเราคู่ด้ว
ားရပါလေနေဘွားလေးကိုငါတို့ကိုချင်းစားပါလေဟာနော်နေဘွားလေးကဒီလိုလေးမှလူသိမှာဆိုတော့နားလည်မှုလေးတခုရရဆိုမျိုးဆိုတော့ကျင်တတ်တယ်လေကျန်တဲ့ကိစ္စတွေကပြသက်တွေပေါ့အကုန်လုံးပေးထားပြီးသားဘလောက်ပဲရတဲ့ပတ်စံတွေမကြိုင်နေဘူးလေစေကိုစိုးရတဲ့ပတ်စံတွေပြသက်တွေအကုန်လုံးမေးသူကဒါနောက်ပိုင်းမှာဒီလိုပဲလာတော့မှာဒီလိုချပြတော့မှာပေါ့နော်ပြသက်တွေပေးဆက်ဖို့အတွက်အစင်းစက်အကုန်လုံးဆုံးဖြတ်ပြီးသားနိမိတ်အောင်လုပ်ရမယ်ဆိုရင်ငါဟာပြည့်တတ်တွေအတွက်ကိုငါ့ရဲ့ဘဝကိုနှစ်တော်မယ်ဆိုပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ထားပြီးသားအဲ့အတွက်ဒါပြည့်တတ်တွေပဲကိုကအဓိကထားပြီးတော့လုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ပိုင်းရှင်းနေမှာလဲဟိုလိုဟိုဒီလိုဟိုသူများကဆဲရလုံးမဲ့အနေထားဟုတ်လားဟိုလိုနည်းနည်းသူများဟာခဲ့တဲ့ဟိနေဖြစ်ရမဲ့အနေထားတဲ့အဲ့ဒါဆိုရှောင်းသွားပါမယ်လို့အနေရနေမယ်မင်းတို့ကပြောကြမှာရှင်းတရှင်းနေလို့မဲ့မြူးတာလေးပါလေးတော့လာမှာပေါ့နော်ဒါခင်ရည်စည်းကြောင်းလိုက်တော့လာမယ်သို့တော်ညာလဲချစ်ရတဲ့သူတွေမကြိုက်တဲ့အလုပ်တွေတတ်နိုင်ဆုံးမင်းတို့ကအနေရနေမဲ့တတ်နိုင်ဆုံးရှောင်းရှားသွားမှာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါလေးကိုလဲပြည့်တတ်တွေကိုဒီနေ့အနေရမေသူကတောင်းပန်တာဖြစ်ပါတယ်เนาะဒါအဲ့ဒါလေးနားလည်ပေးကြပါလို့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့မေသူကအခုမေသူ YGN ဆိုပြီးတော့ YouTube channel ရှိပါတယ်ရှင့်အာမေသူဆိုပြီးတော့ TikTok အကောင့်လေးလည်းရှိပါတယ်အဲ့တော့မေသူအကောင့်ပါပဲမေသူဆိုပြီးတော့အဲ့မှာမေသူရဲ့ page လေးလေး page ရှိတယ်ဟိုဟာ Facebook အကောင့်ရှိပါတယ်အဲ့အကောင့်မှာလည်းမေသူရဲ့လို့ရိုက်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင့်တော့တက်လာမှာပေါ့နော်အဲ့ရနေပြီးတော့တဆင့်ဖုန်းနံပါတ်လေးလည်းတင်ထားပါတယ်ရှင့်ဒီဖုန်းနံပါတ်တဆင့်မေသူရဲ့ငါတို့ကတော့ဘယ်ဘွဲလေးတော့နင့်ချစ်ချင်တယ်လို့လို့ရှင်တယ်ပေါ့နော်ဖြစ်ရှင်တဲ့အနေထားအတိုင်းတောင်ပြောလို့ရပါတယ်ရှင့်ဒါကလေအာချက်ရတဲ့ပြည့်သက်တွေတူးချင်းတွေရဲ့နော်မေတ္တာစင်နာတွေပေါ်လဲမူတည်ပါတယ်ရှင့်အိန္ဒိယနေမေသူကလည်းလေအဲနေ့စဉ်နေ့စဉ်မေသူကနော်ဟိုပဋ္ဌာန်းအကျဲရွတ်တယ်ဆန္ဒပါတိလယူတယ်နေ့စဉ်ပါနော်ဒါချက်ရတဲ့သူတွေကိုကိုလုံးပေးနိုင်သလောက်အမြဲတမ်းနေတိုင်းဖျားဝှက်ပြပြီးတော့အဲကိုလုံးတဲ့ကုသိုလ်တွေကိုချက်ရတဲ့ကျေးဇူးရှင်တွေအမြဲတမ်းအများပေးဝေးပါတယ်ရှင့်နော်အာချက်ရတဲ့သူတွေကျမ်းမာချမ်းသာလူဆန္ဒပြပြတော့နေ့စဉ်ဆုတောင်းနေတာပါနော်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်